Produit, j'ai fait des avatis. Amélo, on a un chanel.
فرانه هیل سام دکان نیگوته فرانه دوکو دکانی اتواتر تو نیست از یه آمپ فتیس فتا تو لاتم فیفتون از آن تنن چنین تو تونگ نو چنین است میشن امی فرانه من نایو زی من تونگ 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 آن تیپ تیپ ها پس دینا سه سکارا از آن گریب ده نانو دلالی سکارا برکت بیزا نیست دینا بیتو کدیل دام Kalau yang bukan saya security ni mereka ni sih tak faham. Jadi dina cara sih fikir normal tu lumia. Ina macam mana dina? Sani, anam seprefer mana orang zaman bermagadu itu cacingan tu. Jadi faham kan mereka tanya tanya ni faham buat cacingan. Kalau mesti dina fikir dia melam letak nana di magad dia nak sistem point mesti dia. Angkat tanah salam, angkat tanah salam tu dia faham faham. Sayang ni faham lah. Nanti usaha kerajaan lazat dia zaman melam cak. Direkat amin lazat zaman melam. Besar, ya tu komplain sih kamu komplain sih kaya. Kasih apa yang ini mungkin sedih besar, manja. Jadi, asal itu favorit pun sih. Bukan sih dia sebenarnya itu. Apa tu pun leka baru sih demas. Jadi, sebenarnya ni awam pun jadi falan ni. De full sama tau sih orang mampulian de sih sih jadi demas sih besar. Jadi, kau ikut leka baru demas ni asal pancaran pemukat sih. Mar maru zaman sekarang ni, zaman ni tak hidup. Susuk saya ambil, susuk dapat ambil, foto ambil. Soalan pihon susuk zaman tak siapa nak yang, kalau mau mana beli faham juga. Kita ni tanya. Rasanya mau faham, faham ni lulus saya faham fix rasanya ni faham. Mau faham faham nak apa? Maru. Zinya kami beli produk dia, jom faham dia ni faham kesian tu. Tanya kan dia faham, kan itu kan bahagian. Tetapi awam bertimisi, le macam boleh entina amblena timisi, kami anggap fajaran, ada yang bawa entah mana, mana bawa kati, betina sisa tahu sah sendiri. Izo mau yang jual betina, nanti sih rasa sih tahu izo. Jadi bawa mana jalan izo mah sah par sah kerja, kalau sah ribu bawa mufanakina kan, zainat.